Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Risalah Jami'ah karangan Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habishi, yang mana kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis mengatakan, wa min tamamis saum kaful jawarihi amma yakrahuhu Allah Ta'ala minal a'dha'i sab'a al-ati dhikruha. Beliau mengatakan daripada kesempurnaan puasa adalah kita menjaga panca indera kita yang ketujuh. Panca indera yang tujuh daripada perkara-perkara yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ini maksudnya di sini, apabila kita melakukan puasa, maka diwajibkan kita menjaga panca indera kita. Dan panca indera kita, pertama sekali kita ada mata, yang kedua adalah telinga, yang ketiga adalah lidah, yang keempat adalah kemaluan, yang kelima adalah tangan, yang keenam adalah kaki, dan akhir sekali adalah hati. Bagaimana kita nak menjaga mata kita daripada melihat apa yang diharamkan. Begitu juga bagaimana kita nak menjaga mulut kita daripada membicarakan perkara yang diharamkan. Bagaimana kita nak menahan telinga kita daripada mendengar perkara yang diharamkan. Bagaimana kita nak menahan tangan kita daripada melakukan perkara yang diharamkan. Bagaimana kita nak menahan kaki kita daripada melakukan perkara yang diharamkan. Begitu juga dengan kemaluan. Dan akhir sekali adalah perut, ya. Ini kita ada kemaluan dengan perut. Hati ini ada bahasa ini yang tersendiri. Bagaimana kita nak menjaga kemaluan kita daripada melakukan perkara yang diharamkan. Dan bagaimana kita nak menjaga perut kita daripada makanan yang tidak halal. Jadi penulis maksudkan 7 anggota badan ini. Bagaimana kita nak memastikan 7 anggota badan kita juga puasa. Jadi di sini penulis mengatakan puasa bukan saja kita menahan daripada makanan dan minuman, akan tetapi daripada makna puasa adalah bagaimana kita nak menahan 7 anggota badan kita daripada melakukan maksiat. Kalau sekiranya kita dapat menahan 7 anggota badan kita daripada melakukan maksiat dalam keadaan kita berpuasa, dan kita tidak makan dan minum, dan meninggalkan segala perkara yang membatalkan puasa, maka ini yang akan menghidupkan ketakwaan pada hati apabila kita melakukan ibadat puasa. Seperti mana kita mengatakan minggu lepas, maksud daripada puasa adalah bagaimana kita nak menghidupkan ketakwaan. Maksud daripada puasa bukan meninggalkan makanan dan minuman. Itu bukan maksud. Itu adalah kewajipan. Tetapi kita meninggalkan makanan dan minuman dan meninggalkan segala perkara yang membatalkan puasa, maksudnya adalah bagaimana kita dapat menghidupkan ketakwaan. Bagaimana kita nak menghidupkan ketakwaan dalam ibadat puasa, maka bukan saja kita meninggalkan perkara yang membatalkan puasa, akan tetapi bagaimana kita nak meninggalkan perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada melihat benda yang diharamkan, mendengar benda yang diharamkan, begitu juga dengan membicara dan sebagainya. Jadi di sini penulis mengatakan ini adalah daripada kesempurnaan melakukan ibadat puasa. Dengan kita menjaga panca indera kita daripada melakukan perkara yang diharamkan. Ada perkara penting yang kita perlu mengetahuinya.
Dan ini bersangkut paut dengan hati. Para ulama kita mereka mengatakan panca indera kita ini dia dah tingkap kepada hati. Apa maksudnya? Maksudnya apa yang kita lihat memberikan kesan kepada hati. Apa yang kita dengar memberikan kesan kepada hati. Apa yang kita berbicara memberikan kesan kepada hati. Apa yang kita melakukan dengan tangan kita memberikan kesan kepada hati. Apa yang dilakukan oleh kaki, kemaluan, perut, makanan yang kita makan memberikan kesan kepada hati. Maka kalau kita tidak dapat menjaga panca indera kita dan anggota badan kita yang zahir daripada melakukan maksiat, maka kita tidak akan dapat menjaga hati kita. Ini adalah kaedah. Kaedah maksudnya apa? Prinsip. Prinsip ini dalam ilmu tasawuf adalah bagaimana pertama sekali kita nak jaga anggota badan kita. Bagaimana kita nak menjaga mata kita. Sebagai misal, hari ini kita menghadapi ujian yang besar. Kita apabila kita keluar daripada masjid, macam-macam kita lihat. Tetapi bukan saja apa yang kita lihat di luar sana, akan tetapi apa yang kita lihat di dalam social media, apa yang kita lihat di YouTube, apa yang kita lihat posting-posting yang orang post. Hatta satu orang itu dia tak keluar rumah, dia duduk kat bilik saja. Dia pun nak kena jaga mata juga. Kalau zaman dahulu belum ada social media, belum ada TV, ulama kita bila membicarakan tentang jaga mata, mereka membicarakan jaga mata maksudnya bila keluar daripada rumah nak kena jaga-jaga. Sebab ini di luar sana yang ni ada benda-benda yang ni kalau kita tidak menjaga, kita terjebak dalam maksiat. Tetapi zaman sekarang bukan saja di luar sana. Zaman sekarang adalah hatta satu orang kalau kunci dirinya dalam bilik, dia juga nak kena jaga matanya. Begitu juga telinganya. Hari ini bukan saja dengan kita bercampur dengan orang kita dapat jaga telinga. Hatta kita seorang diri dalam bilik, kita dengar yang ni orang yang ni mengumpat yang ni misalnya di social media ke ataupun yang ni di alam semasa dan sebagainya. Jadi hari ini kita menghadapi ujian ini. Bagaimana kita nak menjaga panca indera kita, mata kita. Bagaimana kita nak menjaga telinga kita daripada perkara yang diharamkan, mendengar perkara yang diharamkan. Begitu juga lidah kita. Begitu juga tangan kita. Tangan ini hari ini kita type message forward. Ini adalah maksiat ini tangan. Kalau satu orang ini orang menyebarkan fitnah, kita pun share, kita klik dengan kita punya jari. Maka kita melakukan maksiat ini dengan tangan. Kalau zaman dahulu ini mungkin misal yang ini tangan mencuri misalan, orang mencuri, tangan melakukan maksiat. Zaman sekarang banyak misal kita boleh membicarakan. Satu orang yang ini dia type ini sesuatu yang ini dekat social media misalan 1 juta orang baca. Dan mungkin 0,5 juta terkesan walaupun kebatilan. Maka dia akan menanggungkan dosanya dan dia akan menanggung dosa orang yang terpengaruh dengan apa yang dia membicarakan. Jadi zaman yang kita tinggal ini nak kena berjaga-jaga. Sebab apa yang kita membicarakan, apa yang kita type, maka hari ini boleh sampai kepada pelosok dunia dalam beberapa saat. Ini tidak berlaku pada zaman dahulu. Zaman dahulu kalau mereka nak tulis surat, mungkin 1 bulan baru sampai. Kalau kita daripada Singapura, kita nak tulis ini surat misalan satu orang yang tinggal misalan di Kuala Lumpur, makan minggu surat ini akan sampai. Tetapi zaman sekarang ini mungkin dalam 1 saat kita WhatsApp saja. Jadi kita hidup ini dalam zaman ini adalah cabaran kita. Allah Subhanahu Wa Taala menguji kita dengan keadaan yang kita berada di dalamnya. Tetapi dalam masa yang sama ada banyak perkara yang baik. Ada perkara-perkara yang memberikan manfaat kepada iman. Ada perkara yang ini di social media dan juga di YouTube dan sebagainya, kita dapat belajar ilmu agama. Kita dapat dengar kepada bacaan Al-Quranul Karim. Kita dapat dengar kepada zikrullah. Kita dapat dengar kepada nasihat-nasihat dari para ulama. Walaupun ini ulama itu sudah tidak ada lagi. Jadi bagi seorang mukmin, kita nak kena pilih.
apa yang memberikan kepada kita manfaat di dunia dan akhirat. Apa yang perlu kita lihat dan dengar dan berbicara yang akan memberikan manfaat kepada hati kita. Sebab apa yang baik, dia akan memberi kesan kepada hati kita. Apa yang tak baik, dia juga akan memberikan kesan kepada hati kita. Dan Islam mengajarkan kepada kita pentingnya kita menjaga hati kita di dalam menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai misal, kita ada ayat dalam Al-Quran, Allah mengatakan yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari yang mana harta tidak akan memberikan manfaat kepada manusia, anak-anak tidak akan memberikan manfaat kepada manusia. Apakah yang akan memberikan manfaat kepada manusia? Illa man atallaha biqalbin salim. Manusia akan mendapatkan manfaat kalau dia kembali kepada Allah dengan hati yang salim. Yani hati yang salim adalah hati yang selamat, yani daripada yakni terbelenggu dengan maksiat dan juga dengan syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hati yang salim adalah hati yang penuh dengan iman. Hati yang bersih daripada segala sifat yang terkeji dan mempunyai sifat yang terpuji. Ini adalah ilmu tasawuf. Ini mengajarkan kepada kita bagaimana kita nak mendapatkan sifat yang terpuji dan mengeluarkan sifat yang terkeji. Bagaimana kita nak usahakan atas hati kita supaya kita dapat usahakan atas iman dan keyakinan kepada Allah. Jadi perkara yang pertama sekali Islam mengajarkan kepada kita adalah menjaga anggota badan yang zahir. Kembali kepada prinsip tadi, barang siapa yang tidak dapat menjaga anggota badan yang zahir, dia tidak akan mendapat jaga hatinya. Sebab anggota badan kita ibarat tingkap bagi hati. Kalau kita buka tingkap, kotoran semua akan masuk. Tapi kalau kita tutupnya, kita jaga, kita dapat memastikan kebersihan dalam bilik. Sebagian dari ulama mengatakan panca indera kita ibarat sungai. Dan hati ini ibarat ini seperti apa? Seperti reservoir. Semua yang di sungai ini kembali ini kepada hati. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik. Dapat ini kita usahakan atas iman dan dapat kita usahakan untuk membersihkan hati kita daripada segala sifat yang terkeji. Dan masa yang terbaik sekali adalah bulan puasa, bulan Ramadan. Kenapa bulan Ramadan masa yang emas? Kita mengatakan golden chance. Dalam setahun hanya Allah berikan kepada kita satu bulan. Dan di dalam bulan ini dia adalah golden chance, peluang. Kita tidak mampu kita melepaskan peluang yang ini keemasan. Kalau tahun ini orang semua tunggu World Cup kan? Bila yang ni World Cup ini nak? Bila yang ni World Cup nak berlaku? Lepas itu bila World Cup ini dah start, siapa agaknya yang ni menang final? Argentina ke? France ke? Yang ni semua orang ini risau. Kita lihat berjuta-juta manusia yang ni lihat ini live. Berjuta-juta manusia satu dunia. Lelaki baik wanita, Muslim baik non Muslim, semua sekali. Jadi bila datang ini World Cup ini, orang sambut dengan sambutan yang luar biasa. Tapi Islam memberikan kepada kita Ramadan yang perlu kita sambut. Sebab dalam bulan Ramadan dia adalah peluang yang keemasan bagi kita semua, untuk kita usahakan atas diri kita dan hati, untuk kita mendapatkan ketakwaan. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mewajibkan kita puasa. Dan apabila kita melakukan ibadat puasa, ini adalah peluang yang terbaik untuk mensucikan hati. Sebab ini bila kita puasa dan kita menahan diri kita daripada maksiat, dan kita memakan makanan yang halal, dan malam hari kita melakukan qiyam, kita pergi ke masjid dan melakukan solat isyak berjemaah, dan melakukan solat tarawih berjemaah, dan melakukan solat witir. Dan selepas itu mudah kita nak bangun malam sebab nak makan sahur. Biasanya kita mudah ini Ramadan bangun malam, sekurang-kurangnya 1 jam sebelum subuh kita dah bangun dah. Ini adalah masa yang mustajab doa. Ini yang masa apabila kita berdoa kepada Allah, Allah pasti akan mengkabulkan.
Dan ini adalah masa yang mana apabila kita melakukan ibadah, Allah mensucikan hati dan jiwa dan roh. Banyak ini kebaikan dan rahmat dan barakah kita mendapatkan daripada malam-malam ini Ramadan. Dan selepas itu Lailatul Qadar pula. Masya Allah, ini bonus. Ini kita mengatakan ini golden chance, ini atas golden chance. Malam ini Lailatul Qadar ini Allah mengatakan Lailatul Qadri khairum min alfi syahr, lebih baik daripada 1000 bulan. Tanazzalul malaikatu waruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Yani malaikat-malaikat ini akan turun, Jibril AS ini akan turun. Masya Allah, ini adalah malam yang luar biasa. Rahmat Allah Subhanahu Wa Taala kepada mereka-mereka yang melakukan ibadah. Satu ibadah kita melakukan, Allah berikan ganjaran 83 tahun 4 bulan. Ini adalah khususiyah bagi umat Nabi Muhammad SAW. Dan Nabi SAW mengatakan, carilah Lailatul Qadar pada 10 malam yang terakhir. Tetapi ajib kita lihat di masjid-masjid di Singapura, 10 malam terakhir paling sikit orang. Dalam bulan-bulan Ramadan, 10 malam yang awal ramai orang datang masjid. Kita lihat di masjid-masjid di Singapura, hari pertama Ramadan kita lihat penuh. Ada sebagian masjid seperti solat Jumaat, hari pertama. Masjid yang ini penuh pada hari pertama Ramadan dengan hari raya. Solat hari raya ini luar biasa. Solat hari raya sehingga kan yang ini kita nak kena melakukan 2-3 kali. Tetapi kita lihat dari 10 malam yang terakhir daripada bulan Ramadan, paling kurang ini orang. Ini juga kita nak kena faham. Sebenarnya 10 hari bulan yang terakhir sepatutnya ini yang kita memenuhkan masjid-masjid kita. Sebab ini adalah dia punya countdown. 10 hari terakhir daripada bulan Ramadan, countdown. Di dalamnya ada Lailatul Qadar. Jadi kalau kita kena kepada malam Lailatul Qadar dan kita berada di dalam masjid dan kita melakukan solat Isya berjemaah dan solat tarawih dan witir dan kita niat i'tikaf, letaklah kita dalam masjid berapa jam? 2 jam. Allah berikan kepada kita ganda 84 tahun 6 bulan. Tapi kalau satu orang itu terlepas, Masya Allah, dia terlepas 86 tahun yang 4 bulan yang dia punya ibadah, kali yang 4 jam. Jadi belum lagi termasuk ini qiyamul lail yang kita melakukan pada waktu malam dan doa dan zikir. Jadi apabila kita keluar daripada bulan Ramadan, hati kita semua dibersihkan, dosa kita semua diampunkan. Nabi menyifatkan seorang bayi keluar daripada perut ibunya, khalas. Dan ini hanya berlaku setahun sekali. Kita berdoa mudah-mudahan Allah berkati kita dalam bulan Rajab dan Syaban, dan mudah-mudahan kita sampai kepada bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan ini dia adalah peluang bagi kita keemasan. Kalau orang menanyakan macam mana saya nak bersihkan hati saya, bagaimana saya nak sucikan hati saya, susah saya begini. Ini bulan Ramadan ini, insya-Allah yakni kita mengambil yakni peluang untuk kita baca Al-Quranul Karim. Kita meletakkan keazaman untuk kita khatam Al-Quran dalam bulan Ramadan. Satu hari sekurang-kurangnya 1 juzuk. Jadi tiap-tiap hari kita baca Al-Quran, tiap-tiap hari kita hidupkan zikrullah. Jadi kita lebihkan sikit. Pada waktu malam kita paksa diri kita solat tarawih 20 rakaat. Tak apa, ada orang mengatakan tak, tapi saya nak 8 rakaat. Tak apa, ya disilakan. Tak ada masalah. Tapi satu orang ini kalau dia boleh melakukan solat yang dengan lebih afdal. Dan kita usahakan ini untuk kita melakukan solat jamaah. Jadi supaya insya-Allah yang ini segala-galanya dimudahkan oleh Allah, dan kita jaga maksiat daripada maksiat. Bila waktu siang, bagaimana kita nak jaga diri kita daripada maksiat. Maka dengan ini kita insya-Allah akan mendapatkan manfaat yang besar daripada bulan Ramadan. Kita berdoa agar Allah Subhanahu Wa Taala memudahkan dan memberikan kepada kita taufik dan hidayah, amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah ini disebabkan masa ini kita berhenti di sini, dan kita akan meneruskan insya-Allah pada minggu yang akan datang. Melainkan kalau ada jemaah yang ada soalan, boleh tanya insya-Allah. Kalau tidak ada, insya-Allah sama-sama kita berdoa kepada Allah. Khusus kita mendoakan mangsa di Turki dan Syria. Semalam-malam berlaku lagi gempa ya. Apa yang wallahu alam saya tahu, ada 2 lagi gempa yang baru yang berlaku. Kadar ini Richter dalam skala ini Richter agak tinggi, 6.5.
65 di sebuah tempat nama Antakya. Antakya ini tempat di border di antara Turki dengan Syria. Dan semalam ini berlaku gempa yang di sana, ramai yang mati syahid. Kita mengatakan mati syahid ini kenapa? Sebab orang yang mati dalam gempa ini syahid. Syahid kita mengatakan ini syahid akhirah. Tapi di dunia wajib kita mandikannya, wajib kita solat janazah untuknya. Akan tetapi pada hari akhirah dia akan dibangkitkan di kalangan para syuhada. Ini yang kita maksudkan orang mati syahid. Dan orang yang mati syahid ini sekurang-kurangnya Allah mengampunkan dosanya. Dosanya semua yang ini diampunkan. Yang ini dikembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan yang ini diampunkan dosa. Jadi kadang-kala ada perkara seperti ini disebabkan Allah sayang. Allah Subhanahu Wa Taala ini apabila sayang ini kepada manusia, maka Allah mengampunkan dosanya, tetapi Allah mengujinya dengan beberapa ujian. Jadi sama-sama kita mendoakan agar Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada mereka keampunan, dan kita berdoa juga Allah memberikan keselamatan dan keamanan kepada ahli keluarga mereka yang masih hidup lagi. Keadaan yang di sana agak subhanallah, ini kita tak dapat bayangkan. Cuma kita di sini alhamdulillah segala-galanya dimudahkan. Kita di sini kita ada keamanan, kita boleh makan apa yang kita nak, minum apa yang kita nak, ada rumah kita tak roboh, rumah kita bahkan lagi cantik dan sebagainya. Ini adalah nikmat daripada Allah. Kita berdoa agar Allah Subhanahu Wa Taala memberikan keamanan, keselamatan, kerahmatan dan barakah kepada semua kaum mukminin dan mukminat wal muslimin wal muslimat di mana saja mereka berada, ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.